Dari tadi cik, penuh tunggu. Tak serayat-serayat, hujan lebat sangat. Inilah baru serayat. Tapi belah kebun tu nampak gaya macam lebat lagi tu. Kita tunggu sat. Angin kuat cik, habis balik ni ha. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Cik Palong, apa khabar? Terima kasih banyak-banyak kerana pemain tengok di channel Kebun Abah. Nak pergi dah pergi kebun ni. Tapi, main pula dah hujan. Nampak gayanya macam petang ni tak dapat nak pergi ke kebun lah. Mau tengok sendiri tu. Pulang sana. Memang lebat tu, Pak Long tahu. Tapi yang menjadi masalah lah ni. Petang semalam, Pak Long cek. Pak Long agak-agak lah. Dia boleh bertahan sampai esok ayak tu. Takut-takut. Takut-takut terjadi macam dulu. Pak Long ni bimbang lah. Ayak surut. Takut tersepak tu tak bimbang sangat. Sebab Pak Long dah ikat dah dia punya ayak tu. Tak apalah. Sagi kalau dan sagi, Pak Long start kereta. Pergi tengok juga. Ni kena tunggu. Start ni nampak. Hujan lebat. Okay. Pukul 6:30 dah cik. Belum masuk jalan ikut jalan lain. Tak boleh nak masuk jalan ikut rumah banjung. Sebabnya dia ada lopak-lopak yang agak dalam. Belum takut ayang hujan tu bertakung. Sagi licin tayar kereta masuk lantu tak boleh nak naik lagi haru. Tak apalah belum masuk jalan ikut jauh sikit. Tapi jalan ni macam teruk sikit lah. Tapi masih okey. Depan tu cik. Ampun nampak depan tu. No. Segerombolan lembu. Tu dia. Dia pun main duk kot ni. Lepas tu duk lalu kot kebun apa. Ni lalu kot ni pula. Tu dia. Palung berhenti sat, berhenti sat. Apa tengok sendiri. Dia. Tu. Lembu-lembu cik. Siapa punya palung tak tahu. Palung no comment. Jom. Terus. Woi, kita pergi terus. Jalan yang jarang-jarang orang lalu. Sudah. Kiri kanan semua. Teruk cik nak pergi ke kebun. Tu dia. Ya. Allah. Kalau naik motor dia pedih muka ni. Cik, kena berhenti sat cik. Ya, cik nampak. Tu, ada satu kayu tu. Sat, nak buang tu. Lentang jalan lah. Macam mana kereta nak lalu ni? Satu lagi. Seria juga nak berhenti tengah-tengah hutan tu. Bukan apa, turun-turun lagi. Babi main toin ke apa ke, ulang ke apa ke. Risau juga. Ni tak apa, dah lepas dah. Dekat lah tu, depan tu saja. Kebun apa. Sampai dah, cik. Cik, video hari ni lebih kepada video review selepas hujan lah. Selepas hujan lebat. Memang hujan lebat betul, cik. Kalau tengok ni, tanah-tanah semua lembap. Ada kesan bertakung. Saja Pak Long main hari ni. Main gagah main juga. Pak Long bimbang ayak tu. Pak Long tak rupa nak perasan semalam. Ayak tu ada ke tak ada. Tapi untuk hari ni, alhamdulillah cukup. Takut untuk esok. Jom pergi tengok, sat. Ni, Pak Long ada bawa ayak ni. Tu dia. Ya Allah, gagah main juga ni. Untuk yang ni tak ada masalah kot. Nah, tak ada masalah. Ayak ada. Kalau Pak Long tak main petang ni pun okey juga. Makanan pun ada.
Untuk yang ni yang sebenarnya yang Pak Long rasa bimbang sikit ni. Tak semalam Pak Long tengok macam ayam tak rupa nak ada. Tu ayam ada sikit lagi. Tapi kalau dekat esok tu mungkin macam macam susah sikit lah. Ni nak lepas hari ni. Hari ni nak lepas hari ni. Hari ni. Macam tengok ayam ni. RIR Pak Long tak ada masalah. Yang kata tak ada masalah apa. Ayam memang tak ada tu. Tapi dia adalah cover satu lagi bekas ayam sana. Hak ni ke? Hak ni ni. Yang Pak Long duk rasa-rasa macam ayam habis tu. Ni. Ni. Hak ni ayam ada. Hak ni tak mau lepas ni. Tak mau lepas. Mana sikap lagi? Cik. Oh ada. Mah. RIR kita lepas dulu. Kita nak topak ayam. Ayam memang habis. Sebabnya depa ni ramai je. Ada 9 ekor. Jadi ayam tu Pak Long tak dua supaya takut-takut habis lah. Lepas. Firasat Pak Long, gerak hati Pak Long. Memang betul. Salah satu di antara lau-lau tu akan habis ayam hari ni. Memang betul. Pak Long, itulah. Tak maulah jadi macam dulu lagi. Memang Pak Long nak lepas depa dulu. Lepas tu lagi Pak Long nak topak. Makanan ada, ayam lah. Habis. Ramai keluar, keluar. Keluar, Jack, keluar. Ha. Ha, keluar. Makanan ni tak perlu Pak Long tambah lah. Esok Pak Long main Pak Long tambah. Cukup lagi. Ni, ayam ni. Sebab tu, kita kena ikat. Bila ayam makin kurang, kalau kita tok macam ni saja, lagi dia sepak jatuh. Terbalik terus. Jadi macam lomeng berong Pak Long hari tu ni. Ayam ada, dia sepak jatuh. Jadi menyebabkan ayam habis dan mereka tak cukup ayam mati. Okay, kita tambah. Tambah dua-dua sekali lah, senang sikit. Nak kena cepat cek sayur ni. Macam biasa lah cik, Pak Long masih menggunakan bekas-bekas konvensional. Bekas-bekas yang lama dulu, paku cik. Paku nak tak mana ni. Tak luang tu dulu. Allahu Akbar. Dah, main masuk balik. Main masuk balik. Lama. Aku nak balik yang ni. Sayuk lah ni. Balik. Masuk. Masuk. Habis. Nak masuk balik. Tak boleh lama, cik. Ni dah dekat pukul 7 dah. Lagi. Jadi apa-apa aku kebun ni. Payah pula. Takut gelap. Tutup. Buka hak belah sini pula. Belah sini tu. Keluar. Biar lepas keluar. Kalau nak pergi ambil ayak. Dengan dedak. Pak Long beli dedak baru, cik. Ni hak merah ni. Tu, nampak. Yang ni dedak ayam penelok. Pak Long rasa Pak Long boleh kurangkan sikit kot untuk buat sementara waktu ni dedak 105M ayam penelok ni. Sebab ayam penelok Pak Long pun taklah banyak. Cuma ada 3 ekor saja daripada
Pak Long nak membazir RM138, RM140. Pak Long terpaksa beli yang ni. Dulu Pak Long nak cerita kat hangpa, Pak Long gunakan dedak kambing. Dedak kambing yang Pak Long syorkan untuk guna hanya yang ni lah, PSJ Fit ni, Senam Berhad ni. Kalau dedak kambing yang lain tu Pak Long tak pernah cuba. Jadi Pak Long tak berani lah nak suggest kat hangpa, nak cadang kat hangpa. Sama juga cik, dia ada protein juga 13 hingga 16%. Dia ada lemak, dia ada fiber, dia ada arang-arang semua. Buat pun daripada ni, hangpa tengok sendiri apa ni dia buat ni. Lebih kurang saja. Cumanya yang ni dipacking untuk kambing, yang tu dipacking untuk pembesaran ayam. Adalah perbezaan sikit-sikit tapi masih boleh digunakan. Pak Long dah guna banyak kali lah ni, daripada itik dulu pun pernah guna. Jadi hak ni murah saja, RM58 50 kilo. Hak tu RM138 50 kilo. Main buka ni, buka ni, kita bagi jamu depa makan. Dedak kambing dia kasang-kasang sikit lah. Tapi hamba tengok sendiri ya. Pak Long tunjukkan hamba. Dia ada jagung tu nampak? Macam ni. Kalau nak bagi kat ayam, boleh bagi macam ni. Kalau nak bagi kat angsa ataupun bagi dekat itik, kita kena campur dengan ayam sikit supaya tak lekat lah. Mai masuk, mai. Pak Long dah buah ayam lah. Tambah. Dedak. Okey. Majek, nak balik eh? Ku tujuh lah. Masuk. Masuk. Dia masuk. Masuk. Oh, tadi Pak Long habang kata nak review keadaan kebun abah selepas hujan kan. Ni Pak Long bawa mai hangpa kat ni. Adalah ayak. Ayak bertakung lah. Hasil daripada hujan sehari dua ni, mungkin petang ni hujan terlalu lebat menyebabkan ayak ni boleh bertakung lah di sini. Pak Long nak ajak hangpa pergi kat kolam lah. Lama dah Pak Long tak tunjuk kolam. Macam mana keadaan kolam kalau hujan lebat sehari dua ni? Tu rumput pun dah mula naik cik. Pokok tebu Pak Long subur sangat. Ni daripada 2-3 mata saja dah naik macam ni lah cik. Pokoknya Pak Long belum settle lagi dengan kera ni. Dia main kenat lah di sini. Dia main ambil pucuk-pucuk ni, nampak tak? Dia kepok pucuk. Dia main makan pucuk. Macam tu lah. Ya cik. Walaupun hujan lebat hari ni, kemarin, tapi nampak tengok sendiri, tak ada lah. Tu kolam Pak Long ni makin tinggal sikit, makin surut sangat-sangat lah. Tak ada apa dah ni. Nampak tu? Nampak ada nampak dua bekas kan? Hak bekas atas ni, hak bekas bekas lama lah. Ada hak bawah tu, nampak tengok. Cangkak sangat-sangat lah. Tak sampai kot 2-3 inci saja ni. Tu lah nak abang ke hampa kata kalau nak buat kebun ni, Pak Long dah sediakan, dah bersedia untuk nak juruh pokok buat kolam besar ni ayam penuh. Tapi dengan takdir Allah, tengok sendiri macam mana kalau musim kemarau. Jom kita pergi kot ni pula. Berkenaan kera ni, Pak Long belum ambil apa-apa tindakan lah. Hampa tengok sendiri ni. Marin tak ada macam ni. Ni dia main ambil apa, umbut kot dalam ni. Habis umbut. Dia juga main tarik-tarik daun. Dan Pak Long pun dah pangkas lah. Daun-daun yang tak guna lagi. Daun-daun kering tu Pak Long pangkas sikit. Tengok ni ha. Kerja dia lah ni. Jom Pak Long nak tunjukkan apa sana. Pak Long nampak macam pokok pisang ada satu. Terbalik di sana. Setakat ni Pak Long tak ada hasil apa-apa lagi. Hari tu ada pokok pelam dah berbunga di sana. Besar sikit. Habis luruh kera mai. Lepas tu pokok cempedak Pak Long hak sulung tu dah mengeluarkan hasil. Adalah sebiji lebih kurang dalam sejengkai lah panjang.
Habis luruh. Hak tu bukan kera. Hak tu dia lebih pada macam tupai lah, macam tu. Lepas tu hak sebelah sini ni. Ni. Nampak lah tu. Ada satu pokok. Pokok nangka. Hak tu pun buah dah besar lah. Besar penumbuk. Panjang lah. Hak tu memang kera. Kera main sapu. Ha ni apa lu nak tunjuk kat apa tadi. Pokok pisang ni. Ni. Keadaan dah makin gelap. Dah pukul 7-5 minit dah. Pokok pelang Pak Long ada juga mengeluarkan bunga. Dan trip awal hari tu adalah ni. Buah-buah. Pak Long tidak mengharapkan buah ni akan dapat Pak Long makan lah. Banyak juga buah cik. Ni buah. Ni nampak. Ni. Buah. Ha ni nak tunjukkan buah tadi. Mana-mana pokok pisang yang ada buah, kera akan main runtun. Pak Long tahu, pokok pisang ni mesti ada buah. Ha, nampak tak tu? Walaupun kecil, dia tetap akan main runtun. Nak buat lagu mana? Itulah kalau kita berkebun di jauh daripada penempatan orang. Macam ni lah. InsyaAllah satu hari nanti Pak Long nak cari jalan yang terbaik lah. Untuk Pak Long nak settlekan hai kera ni. Cik, hampa tengok sendiri suasana. Di sebelah sana, dah mula gelap lah. Pak Long tak maulah duduk sorang-sorang di tengah-tengah hutan ni. Dah pukul 7, hampir 7-10 minit. Pak Long rasa cukup dulu video untuk hari ni. Pak Long bawa hampa mai ke kebun abah. Tengok sendiri selepas hujan tu. Jadi lagu mana? Tanah dah mula cantik. Ayang hujan turun dah mula meresap ke dalam tanah. Alhamdulillah. Cuaca pun dah sejuk sikit. Ayam-ayam di kebun abah pun mungkin selesa lah sikit. Salam jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak kerana hampa mai tengok di channel Kebun Abah. Salam jumpa lagi. Selamat hari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.